أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم. Tu benda apa weh? Daun pisang apa? Daun pisang apa tu? Bukan daun pisang tu, bukan. Bukan daun pisang. Makcik tu, makcik ke depan. Cik. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Makcik pergi mana, makcik? Oh, makcik pergi mana? Aku lempang makcik ni sekarang dulu. Lalu terseorang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tu dia weh, tu. Eh, masalah sini kisah tu Syair. Bukan dia nenek Syair. Muka pun tak ada. Telepon tak ada sekejap dia kat depan tu. Dia pergi mana pula terbang makcik bodoh ni. Woi, makcik! A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kenapa dia menyengit macam tu? Bismillahirrahmanirrahim. Ya dulu ma'asmi insya'in fil alimah wa sama sambil ulalim. La hawla wa la quwata illa billah. Allahu Akbar. Mana muka makcik tu? Muka makcik tu mana? Dekat tangan dia macam pegang benda tau. Banyak main cak-cak eh makcik ni. Pantat je makcik. Tu atas tu apa? Tu macam muka atas tu? Hoi! Nampak muka tu menyeruk? Wei. Makcik pergi atas ke? Makcik pergi atas ke? Wei! Assalamualaikum wa ala ibadillah. Assalamualaikum ya ma'asyarajin. Ya rijal ghaib. Ukhrush. Tunjukkan lagi diri kau. Assalamualaikum wa ala ibadillah salihin. Lagi, wujudkan lagi diri kau. Allahu Akbar. Dah agak dah. Hati-hati, hati-hati. Berlumpur rasanya tu dalam tu. Kita try kan? Saya bawa masuk handphone saja kat dalam sebab nak bawa masuk stand. Nampak? Nak bawa masuk stand. Payah ni. Tu nampak? Hati-hati, hati-hati. Mata alert. Mata kena tajam. Tengok sekeliling. Tengok bawah. Tengok bawah. Paling penting. Saya try eh. Saya try eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ken, tolong bantu seorang sikit, geng. Tolong bantu seorang sikit, geng. Nak pecahkan satu bot dulu. Come on, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman. Innahu bismillahirrahmanirrahim. كل النفس الزائقة الموت لا حول ولا قوة إلا بالله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين ما شو تقدر لو ماسوق وي اوكي مين ما تقول
Ri. Main lagi. Main lagi. Tunjukkan lagi wujud diri kau. Tunjukkan. Perlihatkan lagi. Gerakkan lagi objek jika benar. Belakang tu apa weh? Belakang tu apa weh? Tuduh! Allahu Akbar, Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Saya sudah, geng. Backup, ready, backup. Eh? Asal gelap? Mana stand aku? Weh, siapa angkat stand aku, weh? Stand mana? Siapa angkat stand aku? Busuan ni tak main. Ubat tempat ku stand. Weh, aku letak sana, weh. Hati-hati, busuan. Hati-hati. Allahu Akbar. Baik. Lagi. Dalam hutan tu, baik. Allahu Rabbi. Allahu Akbar. Weh, tak boleh. Weh, dia nak tutup jalan ni. Ada yang bertinggi ke? Allahu Akbar. Subhanallah. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Subhanallah. Nampak ke? Aku tak boleh kem. Depan mata kau orang. Aku tak boleh kem. Depan mata babi dilang macam tu. Depan ni ya? Betul-betul depan ni, weh. Tak. Boleh go tak boleh go ni. Tempat padu, tapi sawi tak padu. Aduh. Ada yang mengatap menangis, apalah. Ada yang mengatap menangis. Woi. Apa tu? Yang bergerak tu benda tu. Nampak? Allahu Akbar. Aku pijak apa? Woi. Aku pijak apa dia? Apa? Tak tahu bunyi meletup. Kejap. Pen kat pokok. Pokok mana? Belakangan. Depan busan tu. Bawa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Patutlah malam ni rasa tak ada kena tau. Ada malam ni rasa lain macam je. Tenang.
Tenangkan diri kau. Letih lah, saya bawa parah, saya jumpa menantang-menantang macam ni. Geng, saya tak nak tumpu main menantang ni, geng. Saya bakar je lah, geng. Okey? Geng, kita lama pula kita main kat menantang ni. Biar. Bakar ke apa lantak lah. Kita yang sikit badan nanti. Saya bakar je lah, eh. Saya bakar tu kita gerak, kita terus bawa parah balik, eh. Sakit kepala ke, geng? Nak layan menantang ni? Bukan kita punya kerja ni. Saya bakar, kita anggap selesai je. Okey? Saya tak tahu siapa punya kerja, saya bakar je lah. Mampus dengan kau situ. Tak tahu kerja pula aku nak buat, nak settlekan kau punya barang. Bodoh betul. Mana pula ada kayu ni? Tak ada kayu pula. Hutan ni memang tak ada kayu eh? Ha? Pinjam sikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nak buat paranormal sial lah. Hai. Eh, kau nak nangis kau punya pasal lah. Bukan aku punya hal. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemungkinan dah tak banyak dah tu geng. Satu buat wujud dah tu geng. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Allahu Akbar. Aku tak tahu dalam dia apa geng. Saya bakar je geng. Fuck! Woi, tangan aku sial. Woi. Allahu Akbar. Woi, pat. Panas weh tangan aku weh. Biar. Benda tu apa ke? Belalu. Undur dulu. Keluar dari situ. Keluar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Merah, tangan tu merah, tangan merah. Melecur ke? Dia tak melecur, tapi panas kat dalam. Go kancah, kamu geng, yang lain geng, kamu geng, 2200 geng. Ramai-ramai ada kat atas geng, tak ada seorang pun nak contribute sama sikit geng. Nak bagi pecah satu bok. Sedih mat macam ni. Aulis geng, tolong bantu geng. Lagi. Wujudkan lagi diri kau. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin ya baksharajin. Ya rijal ghaib. Tu dia. Tu depan tu. Makcik tu. Dia melayang ke apa? Wah, hilang gila. Dalam pokok ke? Makcik tu masuk dalam pokok ke? Depan tu ada pokok besar weh. Depan ni ada pokok besar. Assalamualaikum. Wa ala ibadillahi salihin. Ya maksyarajin. Ya rijal ghaib. Ni kawasan apa ni? Kecik Benang! Itu kepala bapak kau tu, yang hilang tu. Tu prop bapak kau tak boleh buat macam itu tau. Kau tengok aku punya prop. Kau ingat biasa-biasa aku punya prop. Ni deal dengan jin tau. Kau ingat apa main-main ni? Tu hilang tu, kepala bapak kau hilang. Tu prop bapak kau. Tu tengok tu. Tu. Kem alih pun tidak depan mata semua tengok Black, daripada awak flag komen pakai diamond tu baik awak sawit. Betul. Dia dah sampai depan tu weh. Allahu Akbar, Subhanallah. Atua hilang. Mana kepala bapak dia tu? Subhanallah. Adik.
Allahuakbar. Astagfirullah. Adik. Allah. Astagfirullah. Allahuakbar. Astagfirullah. Assalamualaikum. Innahu bismillah wa la ilaha illallah. Wa la ilaha illallah. Assalamualaikum. Benda depan aku ni. Depan saya ni apa benda ni? Kau fokus sekejap. Fokus sekejap. Fokus apa benda depan ni? Tak nampak apa lah. Benda dia. Kejap Fik cuba dekatkan lagi lampu ni. Muka, mana muka? Allah mak tak nampak lah. Kau nampak apa-apa lah depan ni? Seolah-olah macam gerak Fik je cam tak nampak-nampak sangat lah. Kalau tak aku tengah gelap macam ni lah, kau nak muncul ke apa ni? Macam gerak je apa benda ni? Ini rambut ke apa ni? Ha ni? Apa benda ni? Ni? Eh, tapi tak nampak dia tau. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Allahuakbar. Apa benda tadi ya? Adik. Allah Akbar. Astagfirullah. Allah Akbar. Bergerak Ali. Astagfirullah. Mana kau? Kat depan tadi ni. Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Jika benar. Astagfirullah. Allahu Akbar. Apa tu? Adik. Adik. Jadikan diri kau. Assalamualaikum. Astagfirullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mana kau? Mana kau? Oh, astagfirullah. Oh, astagfirullah. Mana? Astagfirullah. Sabar, sabar, sabar. Saya tak nampak sangat. Sabarlah ni kata saya betul map. Tak baik tau, rosak tau. Astagfirullah. Hantu tu kau. Ish. Adik. Adik. Assalamualaikum. Allah, Allah. Ish. Ish, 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 ish. Muncul dia tadi sini tadi. Astagfirullah. Uish. Uish. Allah Akbar. Allah Akbar. Saya tak nampak ni. Nampak tak? Ha. Allah. Hai. Allah Akbar. Apa ni rambut eh? Apa benda ni? Ha ni nampak. Dia. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Ni. Ni. Benda ni. Adakah dia main-main? Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Mana kau? Allah. Astagfirullah. Oi, oi, oi. Allah Akbar. Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Ada siapa nampak ni? Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Astagfirullah ya Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh! Allahu akbar, astagfirullahalazim. Astagfirullah. Allahu akbar. Allahu akbar, terkejut aku. Wui, terkejut aku. Wui, terkejut aku. Astagfirullahalazim, ya Allah. Benar betul kau. Ketika diri kau. Allah. Eh. Astagfirullahalazim, ya Allah. Ada suara. Come on, gang. Bantu Fit pecah star, guys. Come on. Come on, gang. Ada. Ada. Come on, gang. Come on, gang. Astagfirullah. Dekat atas, mana? Dekat atas. Aku nak tengok korang kalau tengok lubang ni. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullah. Allahu akbar. Ada orang kat dalam ni. Allahu akbar. Astagfirullah. Ya Allah. Allahu akbar. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullah. Ya Allah. Allahu akbar. Paku ya Allah. Aku terlagak ni. Aku terlagak ni. Hadi. Didikan diri kau. Kakak. Hadi. Astagfirullah. Ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullah. Ya Allah. Allahu akbar. Astagfirullah. Ya Allah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya Allah. Mana kau? La ilaha illallah. Kat sini tadi di hudud ini. Kat sini tadi. Hadi. Allahu akbar. Benda tu. Sial kata aku. Astaghfirullah. Al-Azim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Al-Azim. La ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. Astaghfirullah. Allahu akbar. Jika benar itu engkau, Allahu akbar, hilang. Astaghfirullah, macam mana nak balik ni? Macam mana nak balik ni, Allahu akbar. Allahu akbar. Macam mana nak balik ni? Alamak, kau tumpang kereta aku ke? Ha? Kau tumpang kereta aku ke? Astaghfirullah. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Allahu akbar. Astaghfirullah. Al-Aziz, ada lagi kau punya. Ha? Patut kau tak muncul kat atas ni. Kau nak atas ni? Mari sini, nak atas ni. La ilaha illallah. Mari sini, nak atas ni. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. Apa benda tu? Astagfirullah. La ilaha illallah. Astaghfirullah. Kena ikut aku ke? Ha?